Subtopik yang akan dipelajari dalam video ini adalah melukis graf bagi fungsi trigonometri. Kita akan menggunakan perisian autograf pada sesi pembelajaran ini. Kita mulakan dengan fungsi sinus. Untuk melihat bentuk graf asas bagi fungsi sinus, kita masukkan persamaan asas bagi fungsi sinus iaitu y sama dengan a sin dx. Dan kita lihat hasil graf yang terbentuk. Daripada bentuk graf yang terhasil ini, kita akan mengenali ciri-ciri graf bagi fungsi sinus. Nilai pemalar a pada fungsi sinus merupakan nilai maksimum dan nilai minimum bagi graf sinus. Untuk contoh yang lebih jelas, kita cuba lakukan perubahan pada nilai pemalar a iaitu kita tukarkan nilai pemalar a daripada 1 kepada 3 dan kita lihat graf yang terhasil daripada graf yang terhasil kita dapat lihat nilai maksimum dan nilai minimum pada graf berubah mengikut nilai pemalar a yang telah kita ubah tadi seterusnya nilai pemalar b pula merujuk kepada pusingan graf pada satu tempoh tertentu Contohnya di sini kita dapat lihat nilai bagi pemalar B adalah 1 dan pada graf kita dapat lihat di sini ada ada satu pusingan lengkap bagi graf sinus pada satu tempoh 360 darjah. Untuk contoh yang lebih jelas kita akan buat perubahan bagi nilai pemalar B daripada 1 kepada dua dan kita lihat bagaimana bentuk graf yang terhasil di sini kita dapat lihat terdapat dua pusingan lengkap bagi graf sinus pada satu tempoh 360 darjah justeru nilai pemalar b pada fungsi sinus merujuk kepada nilai pusingan lengkap graf sinus bagi satu tempoh tertentu seterusnya kita pergi kepada fungsi cos pula Ciri-ciri graf bagi fungsi cosinus agak sama dengan fungsi sinus cuma berbeza pada bentuk grafnya. Mari kita lihat bentuk asas graf cosinus dengan memasukkan fungsi asas bagi cosinus iaitu y sama dengan a cos dx dan kita lihat graf yang terhasil. Ini merupakan bentuk graf yang terhasil bagi graf fungsi kosinus. Nilai pemalar a bagi fungsi kosinus merujuk kepada nilai maksimum dan nilai minimum bagi graf fungsi kosinus. Untuk lebih jelas kita lakukan perubahan pada nilai pemalar a daripada 1 kepada 3 dan kita lihat bentuk graf yang terhasil. Di sini kita dapat lihat nilai maksimum dan nilai minimum bagi graf berubah mengikut perubahan terhadap nilai pemalar bagi a. Seterusnya, nilai pemalar b pula merujuk kepada pusingan lengkap graf bagi satu tempoh masa tertentu. Untuk lebih jelas, kita lakukan perubahan nilai pada pemalar b daripada 1 kepada 3. Dan kita lihat bentuk graf yang terhasil. Di sini kita dapat lihat terdapat tiga pusingan lengkap bagi graf cosinus bagi satu tempoh 360 darjah. Seterusnya kita lihat pula bentuk graf asas bagi fungsi tangent. Untuk melihat bentuk asas graf bagi fungsi tangent, kita masukkan persamaan asas fungsi tangent iaitu y sama dengan a tangent bx. Dan kita lihat graf yang terhasil. Ini adalah bentuk asas graf bagi fungsi tangent. Graf bagi fungsi tangent tidak mempunyai nilai maksimum atau nilai minimum. Graf bagi fungsi tangent tidak akan tertakrif apabila nilai x bersamaan dengan 90 darjah dan 270 darjah. Apabila nilai x menghampiri nilai 90 darjah dan 270 darjah, bentuk graf hanya akan menghampiri garisan menegak yang melalui nilai-nilai tersebut iaitu 90 darjah dan 270 darjah ini tetapi tidak mengenai garisan tersebut. Garisan menegak yang melalui nilai 90 darjah dan 270 darjah ini dikenali sebagai asimptot. Pintasan X bagi fungsi tangen adalah pada nilai kosong darjah, 180 darjah dan 360 darjah. Manakala pintasan Y bagi fungsi tangen adalah pada nilai kosong. Itu saja penerangan mengenai ciri-ciri graf bagi fungsi trigonometri iaitu sinus, cosinus dan tangen. Untuk mengukuhkan lagi pemahaman, kita akan melukis sebuah graf bagi fungsi trigonometri iaitu graf bagi fungsi sinus. Untuk melukis graf, pertama sekali kita perlu membina jadual yang mengandungi nilai x dan nilai y. Kita masukkan nilai x bersamaan dengan 0 45 darjah. 90 darjah 135 darjah 180 darjah 225 darjah 270 darjah 315 darjah dan 360 darjah Kemudian kita masukkan nilai y yang telah kita kira menggunakan kalkulator berdasarkan fungsi graf yang kita hendak lukis nilai y yang kita dapati adalah bersamaan dengan 0 negatif 2 0 2 negatif dua, dan kosong. Daripada jadual yang kita bina ini, kita dapat mengetahui titik-titik yang terdapat pada graf dan kita perlu plotkan titik-titik ini pada graf. Seterusnya kita sambung titik-titik yang telah kita plotkan sehingga menjadi sebuah graf. Inilah bentuk graf yang terhasil iaitu graf bagi fungsi y sama dengan 2 sin 2x. Baiklah itu saja sesi pembelajaran pada kali ini.